老婆，哎呀，小霞你回来了，哎呦，你长大了。哥，坐到碗里。嗯，哎妈，哎，进来进来。嗯，哎呀，我煮了鸡汤啊。哎，要加饭吃哦，哈。哎呦，和你啊，江苏，你爸妈没有给饭你吃嘛？霞，kita jumpa esok boleh? Hmm. Popo, Mazlan balik dulu. Terima kasih ya. Bye, Mas. Bye, Syah. Cina, cina. Hmm? Yo ah. Si. Hmm. Okay ah.嗯 ，OK， 拜拜。谁打来给你的？你父亲啊？是吗？啊？是吗？哦。我来帮你骂。哎。学校啊，明天要七点半开课。嗯，有转校信吗？嗯，有。嗯，你父亲给了钱你没有？给了。你啊，明天呢七点出门，六点半就要起来。哦，做早餐给你啊。嗯，谢谢婆婆。好啦，婆婆啊，我累了，我先去睡觉。哦，好，去睡去睡啊，快。嗯，晚安。晚安。早点睡啊。嗯，好好。Kenapa kau balik kampung? Bapa yang suruh. Katanya nenek sakit. Nak saya pula jaga. Oh. Dah lama ke? Tak tahu. Kau tak perasan ke? Tak. Nampak sihat je. Adalah batuk sikit-sikit. Pasal ayah kau tak balik. Dia. Dia kan sibuk kerja di Seremban. Tahulah. Tak boleh cari kerja kat sini. Kerja di Seremban kan bagus. Keluarga isteri pun kat sana. Isteri? Isteri kedua? Hmm. Sejak bila ni? 3-4 bulan lalu. Apa nama dia? Apple. Tak tahulah. Kau tak suka dia? Kenapa tak bagi tahu aku awal-awal? Gang Chai ya, ni papa dah telefon lai. So ta you jie hun le. Ha, yi jing 4个月 le. Wei shen me ni mei you gen wo shuo? Oh, ta shi Seremban ren, jiao Apple. Apple?年轻的、啊，嗯，哎呀，现在的年轻人呐、啊，起一个古怪的名字，什么 apple 啦、梨子啦、榴莲啦，哎，哎呀，你千万不要学他们，懂吗？嗯，还有啊，我们华人的传统啊，你要记得哦，明白吗？嗯，知道。刚才啊，你爸爸问你几时回。
你不要跟他回去咩？他对你不好啊？不是啦，这样是为什么？婆婆啊，其实我真的很怀念这个地方。怀念这个地方？嗯嗯，你是怀念 Mazlan 是吗？不是啦，哎，是就是啦，不要骗婆婆啦，我看得出。不是啦，婆婆，我只是。 我真的不要想要再离开了。婆婆拿水给你喝啊！啊，不用，这很严重啊。不会啦，没事。哎，吃饭。Ya ke? Lepas tu? Lepas tu dia kata, kau rindu Mazlannya. Aku kata taklah. Aku hanya tak nak tinggalkan tempat ini lagi. Kelakarlah nenek kau ni. Asia, kau pernah fikir tak apa kau nak buat lepas SPM? Emak suruh pergi universiti, ke KL. Wah, bestnya. Ayah kau pula? Dia tak pernah cakap pun. Kau? Aku rasa aku nak teruskan family business, jual baju sekolah. Tak nak pergi universiti ke? Buat apa? Jual baju kena pandai cakap je. Asia, nanti lepas habis universiti, kau baliklah sini ya. Asia, tolonglah aku. Tak maulah, itu kan kerja kau. Alah, aku kan pandai, tolonglah. Ah, Papa, kami kembali. Papa, Papa, Montanas, Papa, tak ada pun. Belakang rumah. Papa, Papa. Papa! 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 Papa, 你怎么了？醒下！Papa! Papa! Mas, macam mana ni? Papa! Papa, 你不要吓我! Mas, panggil ambulans! Cepat! Cepat! Papa! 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 Hello? Cik? Nak minta ambulans kat kampung Kuala Sawah. Papa? Apa? Papa ni? Ni ke kau suruh atas di sini? Papa pun jatuh lah, sekarang di rumah. Terima kasih. Macam mana? Apple kata dia akan bagi tahu bapa. Apple? Bukan bapa kau yang jawab? Peliklah bapa kau ni. Okey tak? Tak pasti. Letih mungkin? Tak ada orang jaga ayam ke? Ya, ini aku beli nasi lemak, macam lemak kat depan tu. Aku dah lapar. Makanlah sikit. Sedap kan? Kau makan je lah.
Apa kau nak buat sekarang? Kau nak balik Seremban dengan bapa kau? Ikut Emma. KL? Hmm? Kakak kata KL cantik. Ada bangunan tinggi, jalan raya luas, ada pasar raya besar. KL banyak orang. Sesak kereta. Emma sibuk kerja. Saya? Siapa pun tak kenal. Kau ingat tak masa kau nak kena pergi Seremban dengan ayah kau? Masa tu kita 12 tahun. Kau menangis, kata tak nak pergi. Akhirnya kena pergi juga. Kau ingat tak apa aku cakap masa tu? Aku cakap walaupun kau tak kenal siapa-siapa kat Seremban, kau tetap ada aku. Bila-bila masa pun kau boleh telefon aku. Sama macam sekarang. Walaupun kau pergi mana-mana, aku akan tetap berada kat sini untuk kau. Aku janji. Asia. Sekejap. Terima kasih. Sama-sama. Jaga diri baik-baik. Kau pun.